pertama perkataan ang. A-N-G. Ya, A N G. Longkang. Ah, angau. Eh, angau. Tak boleh. Lambat lah sebab dia salah. Kangkang. Okey. Sayang. Okay. Bawang. Okey. Terbongkang. Lintang. Belakang. Belalang. Okey. Kukang. Kacang. Um, bengang. Boleh. Buntang. Buntang. Okey, yang kedua, ngah belakang. M-G-A. Eh, ah, N G A. Nga. Ah, ngah. Bunga. Okey. Nga. Depan lagi, depan lagi. Nga, nga. A few moments later. Henga. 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 Telinga. Belanga. Belanga betul. Terpinga-pinga. Tak boleh. Terngiang-ngiang. Bambangan. Belalang. Best confident. Nga, belalang. Mana tak tahu?